吧。Datang anak pemalu sekolah bayar yuran. Anak comel lain sahaja anak. Datang. Ui, laju tak mana ke kanan. Tak biasa. Datang pula dia. Datang anak pemalu. Bye bye. Laju. Ibrahim. Jom, pegang tangan, pegang tangan Papa. Pegang tangan. Okay, Tata. Tak pakai mask. Pakai.
Tata, tata, tata. Lagi masuk. Tata, na, tata. Tata, Hanif, tata. Malay. Tata. Copek Ipa. Yo. Tata. Ni mana? Ani turun laju ah. Tengok sikit kereta motor. Tadi kak. So kita dah hantar anak kita pergi sekolah. Jom ke sekolah. Lepas tu line clear. Jom capan. Bam-bam. Makan. Tomat lihut ke mana kau. Bye-bye. Anda bersama dengan video Pihak Pemalu. Bye-bye. Mana? Balik rumah. Balik rumah. Mama tak jemput. Mama pergi mana? Mama pergi taman ni. Tak tahu. Mama pergi mana ni? Ni. Ni balik mana? Balik rumah.
Baba jemput hari ni. Mama tak ada. Mama pergi jalan. Anik tinggal rumah. Jom. Ya. Mama pergi jalan. Ha ah. Ada beluk beruk. Jom. Beruk. Monyet. Beruk. Monyet.
Ayan. Tak boleh datang. Dalam edah huh? 90 hari kena duduk rumah. Ada edah, tempoh edah syariat agama Islam tu dituntut 90 hari. Ini kata dah.